السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على شرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي تمبو بوكو كتاب باغول بوكو قواعد ترونيم نا قواعد الترونيم تشاغو بلاغوره من بيشارك سيستم من باتشو القرآن. <coughs> jadi uh, membicarakan sistem membaca Al-Quran mengikut kurikulum yang betul. Pertamanya tahsin sod, uh, hmm. sedak sogo dah. Tajwid, tarannum, lagu dah, dan fasahah dah. Disusul oleh Haji Nik Jaafar bin Nik Ismail ni sudah dah Dari bahagian apa? Uh, Uh, ni dah. Dan dia juga jadi <coughs> Hakim lah Hakim Antara uh, bahasa Gapur dia, dia, مقدم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى ورحمة وشرفنا بحفظه وتلاوته وتعبدنا بترتيله وتحسينه والصلاة والسلام على سيدنا محمد الامين وعلى آله وصحبه أجمعين Pujian-pujian itu hanya untuk Allah lah. Tuhan yang menurunkan Al-Quran sebagai hidayah dan rahmat. <coughs> Quran ini mengangkat kemuliaan kita melalui penghafalan dan pembacaan Quran. Ia menerima ibadat. Kita jika dibaca dengan bacaan tertil dan elok lah. Salawat dan salam untuk Nabi kita Muhammad yang sungguh berwibawa, seterusnya untuk keluarganya dan para sahabatnya. Buku Kaid At-Tarannum bil Quran ini adalah satu-satunya buku yang disusun dan terbitkan khusus untuk memperkenalkan bagaimana kurikulum neh bacaan Al-Quran dengan lebih sempurna pendekatannya mengikut sunnah Rasulullah SAW dan para sahabatnya bacaan Al-Quran yang dirasmikan oleh Allah Taala hanya bacaan tertil saja iaitu bacaan cantik bertajwid bertahsin dan bertazin. Tazayun Tazin uh, Berutul lah Kata Indah lah tak Ya ada hiasan lah Perintah bacaan bertartil ni ya, Al-Quran ada sebut <coughs> Allah Allah Berfirman Waratil Al-Quran Tartilah Ayat Empat Surah Al-Mazami Itu nah, uh, Baca lah Al-Quran dengan tartil Dengan tartil lah ya. <coughs> Uh, telah pun dihuraikan di, dibim, di, di, dibimbingkan oleh Rasulullah SAW dengan mengemukakan beberapa hadis yang menunjukkan bagaimana cara membaca Quran yang baik serta diperakukan. Jadi keadaan yang belah mana pun tak lagi daripada apa yang Nabi ajar lah. Kalau over lebih melampau daripada yang Nabi ajar. <coughs> Tidak terima lah dah. <coughs> hmm, Ada hadis, hadis tersebut telah dipaparkan dengan begitu jelas kali oleh Imam Muhaddisin seperti Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Majah, Bihaki, Nasai dan lain-lain lagi lah. Walau bagaimanapun, tahap ketertilan baca Al-Quran tersebut masih lagi samar dalam keadaan delima. Nah. Kerana mengikut sejauh mana kefahaman ulama dan masyarakat tentang perintah Allah. Dan bimbingan Rasulullah tersebut. Marilah sama-sama kita menganalisa kefahaman masyarakat tentang tahap ketertilan baca Al-Quran itu. Pertama, ada golongan yang merasakan cukup hanya sekadar mampu membaca kalimah-kalimah dan ayat Al-Quran pada mana-mana mushaf atau kitab Quran yang telah dipelajarinya nah itu pertama dah baca <coughs> <coughs> ya okay, golongan kedua pula, ada golongan yang merasakan sudah cukup dengan ingatan penghafalan dah apa-apa Quran apa Quran sebanyak 30 juzuk saja tanpa mengira berapa ciri lain yang berkaitan dengan baca Quran tertiaga -terti. Golongan ketiga pula ada golongan <coughs> Ada golongan yang merasakan sudah cukup sekadar mampu membaca bahasa Al-Quran di samping mampu mentafsirkannya saja lah. Dia penting ke? Dia baca apa, boleh baca bahasa Arab. Dia pandai bahasa Arab. Dia kira boleh baca bahasa Al-Quran lah. Dia boleh tafsir Golongan keempat pula ada golongan yang merasa cukup dengan dan berbangga dengan uh, kemampuan membacanya mengikut kaedah ilmu tajwidnya saja lah. Ikut tajuk sahaja yang ngaji tu Ikut pada lah, baca kau tu dah Golongan kelima, ada golongan yang merasa cukup Dengan dan berbaca Dengan bacaan Bertarung sahaja Bertarung saja dia korang ke Yang keenam, dan ada berbagai Golongan lagi dengan berbagai-bagai rasa Kecukupannya, <laughs> gitu lah Okay, kurikulum bacaan Quran Untuk menghilangkan kesamaran Dan kelima, tentang bagaimana Bacaan eh, tertib itu Marilah sama-sama kita memahami. Dan mendalami kurikulum baca Al-Quran yang sebenar mengikut apa yang telah tercatat dalam kitab-kitab hadis. Pertama, kurikulum tahsin Al-Quran. Baca baiklah. Betul. Sedap. Baik. Yang kedua, kurikulum tajwid. Ikut tajwid betul. Yang ketiga, kurikulum taranum. Yang keempat, kurikulum bersepadu. Atartia muatrat itu capuk belaka kalau kata, kata, kata. <coughs> Setiap kori atau qariah dan setiap guru atau hakim tilawah Quran perlu mengetahui dan mendalami kurikulum tersebut. Supaya pengajaran dan pembelajaran bacaan Quran itu lebih tepat dan lebih berkesan. <coughs> Demikian juga <coughs> jika ianya sebagai seorang hakim tilawah Quran untuk menghukum atau menilai suatu bacaan dengan ber uh, seberapa tepat dan adil lah, Nah untuk lebih jelas, sila perhatikan rajah satu dan hurainya bagaimana berikut. rajah tu, ciri-ciri mendapatkan baca terti tu. Iaitu <coughs> pertama kena tahsin usok ni. Uh, lah eh? dia. Lepas tu, tajui kena betul. Lepas tu, kena teronum. Lagu dapat ter kena terti lah. Ya. <coughs> terti lagu maksudnya sini. <coughs> Setiap kurikulum itu mempunyai hujah dan dalil-dalil yang kukuh yang mana ianya pasti diterima dan dipatuhi oleh setiap muslim terutama Korea dan Korea. <tuh> Okey, kurkulan pertama. Tahsinul al Iaitu keadaan mengelukkan suara untuk bacaan Al-Quran. Antaranya, antara hujahnya. <tuh> pertama Rasulullah SAW bersabda. Hassin al-Quran bi aswatikum fa inna sawta al-hasana yazid al-Quran hasanan. Rahul Imam Ahmad Abu Daud Ibn Najah ad darimi al nasaid Al-Hakim <coughs> Artinya perelokkanlah baca Quran itu dengan suara kamu Sesungguhnya suara yang elok sahaja Boleh menambahkan keelokan baca Quran itu ya, Kita nak comel suara Barulah baca al Quran itu comel lah Hadis Imam Ahmad Abu Daud Ibn Najah ad darimi al nasaid Al-Hakim <coughs> Analisa kita ni Kita analisa hadis ni Pertama, hadis ini menunjukkan bahawa tahsin usad, membaguhkan suara itu adalah paling penting. Dalam bidang mentartilkan baca Al-Quran. Kena comel suara dah. Yang kedua, lafaz hasinu ala fi'al amr Iaitu menunjukkan perintah Rasulullah SAW supaya mengelokkan suara ketika membaca Al-Quran. Ha, hasinu tu. Ha, ada keadaan kata al-aslu fil amr. Ha, Al-wajib dah. Asal-asal surah itu wajib. Tapi Allah SWT. Lah, lah, Sini ni. Tapi yang pentingnya tidak uh, maksudnya benda tu kena pentingkanlah memperbagus ke suara tu kerana itu adalah perintah Rasulullah. Tak kira lah perintah tu sunat atau wajib pun eh? <coughs> Yang Ya tiganya lafaz aswa'atakum adalah lafaz jamak. Eh? Ianya menunjukkan bahawa memperelokkan baca Quran itu pastinya dengan memperbagaikan bunyi suara seperti nyaring perlahan keras, lembut, tinggi, rendah dan sebagainya. So sedap ni, dia bukan senadar Dia ada naik, turun, rendah. Kerah, perlahan macam-macam ke Ah, yang ha, Dia kena banyak jenis suara Bukan kata mendata gitu tidak. Dia keempatnya lafaz kum. Adalah jamak mukhatab. Ha, orang kita kecek ni, kamu lah. Kamu mukhatab ni orang tengah kita kecek lah kamu laki ki kamu ni kamu ramah lah jamak mukhatab kata ramah lah ianya menunjukkan bahawa perintah tersebut dikenakan pada setiap umat Islam yang ingin membaca Quran sekalipun satu ayat kena ikut lakulah tak ada kecuali. kena ikut apa hasin itu sebab kesorangan Ya kelima lafaz lafaz yazidul Qur'ana hasanan ianya menunjukkan bahawa prestasi baca al-Quran itu pasti dipertinggi bertinggi dipertinggikan ya. jadi jadi prestasi tahap baca itu akan jadi lebih baik apabila kita memperbaguskan suara Baik Ba ada <todak> atap pengkiri kedua dah. Ha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma azna Allahu li syai'in ma azna nabiyyin hasan as-sauti yataghanna bil <todak> Quran <todak> yajharu bih. Quran Bukhari. Artinya apa yang diizinkan Allah atas sesuatu itu ialah apa yang diizinkan kepada Nabi yang selalu mengelokkan suara untuk melakukan bacaan Al-Quran dalam bentuk nyaring. Hadis Ruat Bukhari. Apa yang benar kepada Nabi ni? Hasan Hasan as-Sauti bil Quran ya jaharubi. Aneh. Jadi Anisa ni dah. Anisa hadis ni. Pertama hadis ini menunjukkan bahawa Allah Taala sentiasa menggalakkan Nabi nya mengelokkan suara untuk melagukan bacaan Al-Quran. Ha, yang kedua, setiap umat Islam pastinya mencontohi Nabi, kena ikut Nabi lah. Termasuklah mengelokkan suara baca Quran. Nah. Yang ketiga, nafas yang tawar Nabi Al-Quran, melakukan Al-Quran ni lah. Menunjukkan baca Al-Quran itu pastinya mempunyai lagu, mempunyai irama tertentu. Hanya lagu yang elok sahaja dikira bersesuaian dengan keagungan Quran. Tak boleh reka-reka kasi, kena ikut keadaan dia lah. Ikut tajud, ikut, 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 ikut. Dia ikut tajwid, dia ikut kaedah. Dia keempatnya manakala lafaz dia jaharu bihi. Ha, pula ianya menunjukkan bahawa melakukan baca Quran itu hanya ketika membaca nyaring saja dah. Kalau baca perlahan dia <coughs> tak perlu berlagu dah. Nak berlagu kan nak baca perlahan dah baca deras baru baca suara dengan suara kuat baru boleh boleh berlagu dah. Berbeza dengan tajwid yang mana ianya pasti bertajwid sama ada ketika nyaring atau perlahan. Kalau kita baca persoalan kita perlu apa kena ikut tajwid lah. Tapi untuk um, uh, untuk apa baca kuat barulah kita kena ikut uh, ada irama dia lah. Ada ghanna ya taghanna Ada lagu dia dah. Tapi kalau baca perlah tajwid kena ikut juga lah. Tajwid ni tak kira suara kuat ke suara perleher, kena ikut tajwid. Tapi kalau lagu tika suara tengah saja dah. Ya. Ya jahar bihi. Uh, Rasul yang tak ada atau yang ketiga Rasulullah SAW bersabda al Quran Nabi Aswatikum Rahu Abu Daud dan Nasai Ertinya hendaklah kamu umat Islam menghiasi bacaan Al-Quran itu dengan berbagai kebunyi suara kamu uh, Banyak suara kan Hadis Raja Abu Daud dan Nasai Anissa ini ni lafaz Zayinu adalah fi'an amar juga Macam hasil ni lah Fi'an amar juga Zainu menunjukkan perintah Rasulullah SAW kepada umatnya supaya membaca quran dengan cantik hiasan suara zain ke zin ha gapo dah tu maksudnya hiasan hiasan suara cantikkan suara dah hiasan suara Lafaz, lafaz aswatakum yang kedua dah Andisa dia Lafaz aswatakum adalah lafaz jamak Ianya menunjukkan bahawa menghiasi baca Al-Quran itu Pastinya dengan memperbagaikan bunyi, bunyi suara Aswatakum tu Suara-suara kamu tu Maksudnya suara tu pelbagai jenis Bukan satu jenis Maka perlahan seluruh saja banyak jenis Suara dah yang tiga dan jika sekalipun yang, iaitu mana-mana bacaan yang tidak mengikut arahan Rasulullah SAW Ini hadis tersebut, maka ianya ada suatu pencemaran terhadap kesucian Al-Quran baca tak ikut keadaan Nabi Ajar, maka lah Al-Quran lah. <coughs> Yang kesal yang kesal ni yang keempat lah. Dal Dalil Dari keempat, hadis keempat, Rasulullah SAW bersabda Memuji Abi Mus Abu Musa Asy'ari laqad utita mizmaran min mazamira Ali Daud Rahu <coughs> Bukhari Muslim nah, Nabi Puji Mabu Musa Syarilah Artinya sungguhnya bertuah ha, Sungguhnya bertuah Engkau telah dianugerahkan Allah dengan Mizmar yang suara cantik Dari jenis Mizmar Keluarga Nabi Daud ha, Ada kata Mizmar ni seronak Yang pentingnya iaitu Suara yang cantik Macam seronak lah Asalnya nah, cantik suara dia macam keluarga Nabi Daud. Nabi Daud dia kenal dikatakan baca sedap Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Anisanya. Pertama hadis ini menunjukkan bahawa Rasulullah SAW amat gembira dan berpuas hati dengan kecantikan dan kelunakan suara bacaan Al-Quran oleh sahabatnya yang bernama Abu Musa Asy'ari. Abu Musa Asy'ari ni sahabat <coughs> nah, Ansar dah. Tapi dia ni mempunyai bacaan yang sangat cantik dah. Jadi yang kedua, kalau nakkan suara Abu Musa itu ditasbihkan, di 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 apa, di apa, dibandingkan lah, disamakan dengan mizmar seruningnya, lah. mizmar ni seruning Kemujizatan Nabi Dawud Alaihi Salamnya. Jadi macam ya, suara Nabi Dawud lah, tika baca perkitab dia lah. Macam mizmar lah. Ini menunjukkan betapa perlunya mengelokkan suara ketika membaca Quran lah. Dia baca sedak Sedak yang kita maaf Boleh tak? Perhatian Adalah diruatkan bahawa Nabi Daud uh, Mengalunkan bacaan kitab Zaburnya Lebih dari 70 lagu dalam satu persembahan uh, Dia kata gitu Dia tahu Ruat memang ni lah Tapi yang pentingnya Banyak lagu dia Sedak lah uh, Zabur dia okey tak sabu Nabi Daud ni baca sedap <coughs> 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 Yang jin pula dah Itu apa dah Kepak kelima dah Tali Ta kelima ni Rasulullah SAW bersabda Allah Allah ashadu azanan ila rajuli al Hasan al Sauti bil Qurani min sahib Qainati ila Qainatihina. Rohul Bukhari Muslim. Artinya, sesungguhnya Allah amat prihatinya, prihati mendengar seseorang kori yang elok suara membaca Quran lebih dari perhatian seorang pengurus biduanita uh, bidu wanita lah. dengan bidu wanita kesayangannya hamba wanita ni nak kau ini nah. <coughs> kesayangannya hadis riwayat imam bukhari dan muslim <coughs> okey arak dulu hamba ni sungguh nyanyi tak nah nah termas hamba wanita ni nyanyi jadi gitulah kaedah dia nak <coughs> Anisa, hadis ini amat jelas menunjukkan bahawa Allah sungguh prihatin terhadap siapa sahaja yang mampu membaca Quran dengan gaya seorang yang baik Dengan gaya suara yang baiklah, dengan gaya suara yang <coughs> Yang kedua, jika seorang pengurus biduanita ada penyanyi wanita ni nak, itu amat berminat dengan nyanyian biduanita kesayangannya, maka kita juga digalakkan supaya berminat dengan kelonakan baca Quran oleh qari dan qariah yang berwibawalah habis itu baru kurikulum pertama kita bicar eh? nah iaitu uh, uh sebab apa dalil tahsinu sot membaguskan suara tu tu dalil dia ok kedua pula kurikulum tajwid dah eh? kurikulum kedua at tajwid <tos races> iaitu keadaan. <coughs> mengelokkan uh, iaitu keadaan. Peng pengawalan huruf-huruf Pengawalan huruf, kawah huruf-huruf lah. Dan ayat-ayat Quran mengikut apa yang dikenaki oleh hukum-hukum tajwid. Di antara hujah-hujahnya adalah sebagaimana berikut. Pertama, Allah Ta'ala berfirman, Al-lazina atainahumul kitab itlunahu haqqa tilawatihi ula'ika yu'minu nabih. Surah Al-Baqarah ayat 1 satu Artinya, orang-orang yang telah kami kurniakan kitab Al-Quran, mereka sanggup membaca ayat lunahura sanggup membacanya dengan setepat-tepat bacaan haqqa tilawatih sebenar-benar baca setepat-tepat baca ialah ulai uh, ka yu'min nabi mereka itulah jika tak beriman dengannya uh, alisa ada kita nak pergi hadis ni ayat Quran ni kan uh, pertama kalimah haqq uh, tilawah kalimah haqqa tilawatih itu masuk dia tu itu menunjukkan bahawa Al-Quran itu pasti dibaca dengan seberapa tepat yang mampu lah. Seberapa betul mampu. Kerana bacaan yang tidak tepat, itu boleh membawa kepada pengertian dan hukum yang berlainan. Lagi maksud pun boleh jadi dah. Panjang pendek pun boleh jadi. Tukar makna dah. Yang kedua, kelima, ula ikan yuk minum Nabi. Itu menunjukkan bahawa orang yang tepat bacaannya dan amalannya sahaja. Dikira orang yang sempurna beriman dengannya. Boleh ulaiika yu'minu Nabi tu ya. Mereka itu beriman tu kepada orang yang haqqa tilawati yang betul baca tempat ya, tepat bacaannya. Jadi orang tepat baca itu sahaja sajalah dia betul-betul sempurna beriman. Ya? Kalau baca tak tepat Quran dah beriman. Kata-kata ya? seni ali karamallah jah atau perdaahu lebih tepat dah. Ya? Tajwidul huruf wa ma'rifatul wuquf. Artinya membaca Quran itu pastinya bertajwid mengelokkan sebutan huruf dan membicara membicarakan, membicarakan waqaf ibtidak yang tepat. Ni salah lagi dah. Nak berhenti tepat, nak sambung tepat dah. Ini tidak waqaf dan ibtidak dah. Waqaf tu berhenti, ibtidak tu nak start mula tepat dah. Ada sebab itu Ustaz Zahazi buat dia buat Quran eh, cetakan yang ada tanda merah dan hijau tu untuk kuasa mana berhenti molek, kuasa mana sambung mula molek dah. Waqaf dan ibtidak dah. Yang ketiga, kata-kata Ibn Mas'ud radhiyallahu "Jawidul Quran, wa zayyinuhu bi ahsanil aswati wa Fa innahu Arabiyyun wallahu yuhibbu yu'rab bih." Artinya hendaklah kamu bertajwid dengan baca Al-Quran. Jawidul Quran. Hendaklah kamu bertajwid dengan baca Al-Quran, hiasilah baca Al-Quran itu dengan sebaik-baik suara dan mengarabkanlah. Nah, Iqrab kan? Mengarabkan lahjahnya bacaannya ni. Iqrab. Ikut Iqrab. Keedah. Nahus. Iqrab je betul lah. Bagi bawah hatah ke apa dan. Kerana Al-Quran itu dari bahasa Arab. Sedangkan Allah sendiri suka bahawa Al-Quran itu dibaca dengan lahjah Arab. <coughs> Jadi benda tu. Lah ada dah baris ikut tajuk lah. Tak ada, tak ada panjang, tak ada dia lah. Tanda, tanda panjang. Tanda pendek. Jadi ada dah kita ni ikut waktu lah dah. <coughs> Anisan <coughs> Dari kata-kata Sayyidina Ali dan Ibn Mas'ud itu menunjukkan bahawa membaca Quran itu pertama wajib bertajwid pada bacaannya wajib bukan sunat-sunat. Eh. Yang kedua sunat menghiasi bacaannya dengan suara yang cantik sunat baru sunat dah. Eh. Ha, comel suara tu sunat. Yang ketiga dan afdal mengi'rab kana ma'arab meng kana lahjahnya lahjah bacaannya ikut kaedah bahasa Arab. Ha, maksudnya baris bawah bari, bari, depan belakang apa dep de, atas bawah ke apa tu ikut ke ada besar panjang pendek pun ada kaedah dia dah ya, tapi dah ni ada, ada nak eh ikut uh, hukum dia ya tulis tu, tanda-tanda menuju okey kena panjang pendek. Okey perhatian. Berilmu tajwid saja tanpa bertalaqi uh, dan bermusyafahah dengan guru yang mu'tabar belum terjamin dapat membaca Quran dengan betul dan tepat. Nah, jadi kita ni baru mengaji kaedah ni. Ha, bukan dah belajar betul, belajar betul, betul. kena musyafahah, kena talaqi dan musyafahah Quran ni kena sebut ikut mulut teru, ikut daripada mulut ke mulut lah Betul mulut ke mulut. Ha, inilah betul hak kena talaqi sungguh tu. Ni tak tahu kau baca kitab setengah orang, tak tahu baca tu kitab. Kitab pula kitab jawi, kitab kodeng. Ha, Setengah-setengah tu banyak ada palsu pula ada lemah palsu. Waktu tu suhu, so, talaki dah. Waktu tu, tu, tu boleh, talaki ni tapi dia tak sabar dah bermasyafah dah. Kalau baca saja dia kita boleh buat kajian apa tak apa Tapi Quran tak boleh. Quran ni mesti kita bertalaki dan bermasyafah. Sebut mulut ke mulut dah. Tok guru tengok mulut anak murid dah. Tapi kita baca bicara ni kita baca ni nak suruh dapat ha uh, kaedah. Kaedah asas baru dah. Nak betul kena dengan ngad ngadap lah hak mahir dah. Uh, yang kedua kata berilmu uh, lorah arabiah serta fasih untuk berkomunikasi dengan bahasa Arab pun belum tentu dapat membaca Quran mengikut tertil budaya uh, budaya Quran. Orang Arab ni dia boleh kecek fasa setaman pun saya jadi jumpa orang orang Arab ni. Dia kecek berubah Arab terang baca Quran aku bila Kita Melayu pandai lagi baca Arab ni daripada orang Arab ni. Kita tak suka kecik Arab, berubrih, nih, pu Dia kecek Arab berubah ni empat-empat dia. Tiba-tiba masa uh, lagi boleh puasa lah, bila Ramadan tu lepas semayah tarawih kita buat apa panggil ah <tuh> waktu uh, lingkungan lah halaqah untuk baca Quran ni nak depan dia apa oh, tad tadarus Quran dah tadarus Quran dah jadi orang-orang -bang tu bacalah sikit-sikit sore siapa sejuk dah Jadi boleh ke tok arak tak kaca arak ni bobok bobok -bo ada -lah ha. jadi nak no, ya, ayabi kalau reti kaca arak apa bila tentu boleh ah uh, bila tentu boleh baca Quran dengan baik Jadi nah. kena ikut uh, kaedah dia juga dah Lahjah-lahjah ke daerahan atau lahjah rumpun bangsa yang tidak boleh terima sebagai lahjah Quran. Jadi lahjah Quran ni, ia bukan ikut lahjah Iraq. Mesir, Arab Saudi pun ada juga sikit dah. Jadi ada lahjah-lahjah tertentu, bukan gitu dah. Dia nak pada fasuhah. Masyarakat Hassan, Nabi, uh, Quran itu kepada Nabi dah. <coughs> nah, jadi kecuali kalimah-kalimah tertentu yang diterima pakai oleh Rasulullah SAW dalam kiraat mutawatirah, kiraat sabah atau kiraat asharah. Nah, kiraat sabah, sabah pun ada hak kuat ada lemah lagi dah. Lebih lagi gitu pun kita walau diterima, terkena kena ambil apa ni kuat lah. Okey, kurikulum ketiga dah. yang ketiga pula tarunum dah, tarunum dah. Iaitu keadaan melahirkan seni bunyi bacaan Al Quran dengan lebih sempurna dan lebih cantik yang sesuai dengan mukjizat Al-Quran di antara hujah-hujahnya adalah bagaimana sebagaimana berikut. Pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laisa minna man lam bil Quran Rabi Bukhari. Artinya bukan dari kalangan kami mereka yang tidak mahu melakukan dengan bacaan Al-Quran. Hadis riwayat Imam Bukhari. Baik, yang kedua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ghinnu <Sess -tik> bil Qur'an laysa minna man lam yataqanna bil Qur'an wa baku fa in lam artinya hendaklah kamu melakukan dengan bacaan Qur'an itu kerana bukan dari kalangan kami mereka tidak mahu melakukan dengan bacaan Qur'an dan menangislah jika tidak mampu menangis maka buat-buatlah olok-olok -ol -ol menangislah ha, jadi kebaca Qur'an itu boleh menangislah kalau tak boleh menangis, walau tak menangis. Hadis Raya Nasai. Anissa An nah. Pertama, kalimah ghinu bil Quran itu menunjukkan bahawa Rasulullah SAW sendiri memerintahkan umatnya supaya melakukan dengan bacaan Quran. Nah. Yang kedua, kalimah laisa minna man lam yitaghanna bil Quran. Ini itu menunjukkan bahawa Rasulullah SAW sendiri mempertikaikan golongan umatnya yang tidak mahu melakukan baca Quran. Sebaliknya mereka lebih suka melagukan syair, mengagungkan bahasa sendiri dari keagungan Quran. Nah, lagu nanya biasa ya sungguh nak lah, guru lagu pula tak jaga lah. dah. Yang ketiga kalimat fataba kau itu menunjukkan bahawa Rasulullah SAW menggalakkan lagu bacaan Quran itu yang boleh membawa kepada khusyuk. Nah, matlamat senang baca Quran itu supaya khusyuk. Lah. Kalau lagu Quran tidak berasa jejak hati tak sampai. Lah. kita nak suruh baca Quran itu lagu siapa? Uh, menyentuh hati dia kan? menyentuh hati tu baru dia orang Perhatian, lagu-lagu yang punya sifat-sifat kelembutan sahaja boleh membawa kepada khusyuk seperti lagu-lagu sabar, uh, jah apa? Jahrakah dan nawah uh, nihwan, nihwan dah. Ya. Ah uh, tu kaedah ah uh, kata lagu-lagunya. Yang tak ada Rasulullah SAW bersabda ta'allamul al Quran wa ghinuhu washuhu wa, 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 wa Bukhari Artinya belajarlah Al-Quran melakukanlah bacaannya dan uh, sebarkanlah keagungan uh, keunggulannya dah hadis Imam Bukhari dah Belajar Quran lakukanlah bacaan dan sebarkanlah keunggulannya dah uh, washuhu Analisa ini, jadi hadis ini menunjukkan betapa tegasnya Rasulullah SAW menyuruh umatnya belajar Quran Semoga eh, eh, ada tinta Al-Quran, ada tinta Al-Quran itu tidak ditelan zaman dan tidak dihanyut oleh arus. Yang kedua, kalimah warinuhu, warinuhu itu menunjukkan bahawa melakukan bacaan Al-Quran itu adalah penting bagi mempertahankan kualiti Al-Quran. Yang ketiga, kalimah wasyuhu itu menunjukkan bahawa bacaan Al-Quran itu perlu disebarkan dengan meluas setelah ianya dipelajari dan disempurnakan. Semoga penyebarannya lebih berkesan dan lebih meyakinkan. Sana yang ketiga deh. Ayat keempat Rasulullah SAW "Ma aznallahu li syai'in, ma aznal li nabiyyin hasan at bil Qur'an." Rahul Bukhari. Artinya apa yang diizinkan oleh Allah atas suatu itu ialah apa yang diizinkan kepada nabinya yang selalu mengelokkan lagu tarannum bacaan Qur'annya. Hadis riwayat Imam Bukhari. Alisa, pertama hadis ini menunjukkan bahawa tindakan kita terhadap sesuatu itu pastinya mendapat keizinan Allah. untuk itu contohilah tindakan nabinya. Nah. Yang kedua, kalimah Hasan at-Tarannumil bil Quran itu menunjukkan bahawa sesungguhnya Nabi nya selalu melakukan mentarannumkan bacaan Quran dengan bagus. Jadi dengan sendirinya kita pasti mengikut sirah Nabi kita Nabi kerana baginda adalah uh, uswatun Is, hasanah contoh yang baik dah ya. ikutan yang baik jin ya ke apa ke empat ke lima ya. dah Rasulullah SAW alaihi wasallam bersabda iqra'ul quran biluhunil arabi wa aswatiha wa iyyakum aluhuna Ahlil fisqi wa ahlil kitabain arwah tabani wal bahaqila artinya bacalah quran itu dengan irama lagu arab dan dengan suara berlahjah Arab Jangan sekali-kali kamu melakukan Quran itu Dengan gaya ahli fasik Ahli dua lah. Tak? Demikian juga dengan irama ahli gereja nah, Kita main ini ni. Gereja Kristian dan Yahudi nah. Jadi ikut cara dia Dia ada lagu juga apa tu dah Tapi bukan kena ikut tu Tapi ikut keadaan hak asa ha, Bahasa Arab Yang diturun-turun-turun Turun-turun okay, dah Ulama-ulama kira tu ah, Hadis ruayat Imam Tawbrani Dabai Hakim An-Nisa Pertama hadis ini menunjukkan bahawa Rasulullah SAW menyuruh umatnya melakukan bacaan Quran Itu dengan berpandukan irama dan suara yang berlahjah Arabnya. Kerana Al-Quran itu berbahasa Arab yang sememangnya memerlukan budaya Arab Yang kedua ada Kalimah iyyakum waluhuna ahlul fisq Ini menunjukkan bahawa Rasulullah SAW memberi amaran keras Supaya jangan melakukan dengan unsur-unsur irama fasik seperti apa yang dilakukan dilakukan oleh biduan biduan dan biduanita penyanyi lelaki dan penyanyi wanita yang semata-mata menghibur peminat dan mencari nama artilah kita lagu-lagu yang masuk TV itulah dah macam dia rentak dia tu jangan masuk dalam Quran lah tak boleh rentak dalam irama lagu-lagu moden ni masuk dalam Quran tak boleh lagu-lagu tak boleh lah. yang ketiga Kalimah wa ahlil kitab ini itu menunjukkan bahawa amar Rasulullah SAW supaya jangan terpengaruh dengan irama-irama yang berunsur uh, pem, pemujaan gereja. Nih. Uh, gereja itu negara, pembesar negeri dan sebagainya. Lagu-lagu negara pun tak boleh juga. Pembesar negeri ke apa tak boleh. Kerana perbuatan begini adalah menghilangkan ke Al-Quran. lagu Al-Quran itu tak boleh. Nah, lah. Perhatian. Sebarang muzik, sebarang nota, sebarang irama, sebarang not, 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 not lagu deh. Sebarang irama, sebarang seni yang bercanggah dengan identiti Quran adalah diharamkan. Tak boleh. Kita guna keadaan muzik biasa tak boleh. kan. Mempelajari lagu taranam baca Al-Quran tidak harus sama sekali dipadankan dari mana-mana tausih, nasyik, qasidah atau syair. Ha, tak boleh su na po qasidah pula apa pakai nasi nasi arak tu qasidah ke apa pesak dia tak tahu serupa dia tak lewat kaedah tu dia syair dia ada kaedah dia tertentu dia kalau belajar apa a apa a nak, ada adat nusuh ke apa ataupun kata ha, jenis itulah bahasa arak dia dia ada kaedah baca die, die. dia dia tapi kaedah dia tidak tak serupa dengan Quran tak lewat serupalah dah kerana perbuatan begini adalah tidak sunnah. Nah, tidak sunnah. Tak, tak, boleh. Kalau ikut kaedah syarih, tak boleh. Ni. Yang ke... Berapa ni? Ke Kelima, ke enam dah. Ha, itu kelima, ke enam dah. Hadis Raih Sayyidina Aisyah R.A. Ha, katanya, pada suatu malam, saya bersama Rasulullah SAW. Mengintai dengar bacaan Al-Quran yang sungguh merdu dan cantik oleh sahabatnya. Salim, Maula Abi Huzaifah. Setelah selesai bacaan salim itu Rasulullah SAW bersegera bersyukur atau berdoa Alhamdulillahillazi ja'ala fi ummati misla hadha Artinya puji-pujian itu khusus bagi Allah Tuhan yang menjadikan di kalangan umatku orang yang seperti ini yang salim hadis wa Imam Bukhari <coughs> Analisa ada. Hadis ini menunjukkan betapa minatnya Rasulullah SAW kepada kecantikan bacaan Quran sehingga sanggup mengendap dan mengintai bacaan sahabatnya sahabatnya tu Salim lah, lah Salim maulah bekah hamba Abi Huzaifah dah <coughs> yang kedua kalimah Al alhamdulillah adalah doa ada pun alhamdulillah segala puji bagi Allah adalah salah satu bentuk doa dah adalah doa Rasulullah SAW supaya umatnya mampu membaca Quran dengan baik seperti Salim nah gitulah. Khaw. kha hadis yang ke tujuh Khaw kha Rasulullah SAW bersabda, ta'allamu alam, ta kitab Allah wa ta'ahaduhu wa taghannu Roh Muslim dah. Hendaklah artinya hendaklah kamu belajar kitab Allah Al-Quran dan ceria Ceriailah dia. Ceria ilah dia dan elokkanlah lagu bacaannya. Wa hmm. ta'ahaduhu tu ceria ilah dia. Comelah, comelah. Comel, Hadis riwayat Imam Muslim. Anisa. Pertama, kalimah ta'allamu Menunjukkan bahawa Rasulullah menekankan supaya umatnya belajar Quran dengan bersungguh-sungguh. Nah, Ta'alam. Belajar sungguh-sungguh. Quran ni. Yang kedua kalimah ta'wa ta'ahaduhu. Itu menunjukkan bahawa ilmu Quran itu perlu diceriak Dengan mendalaminya dan melatihnya sehingga mencapai tahap kemantapan. Dalam baca Quran lah. Yang ketiga kalimah wa tagannu bihi itu menunjukkan bahawa bacaan Quran itu perlu dihiasi dengan lagu irama yang elok. Lagi-lagi kalau tak pandai dah. Masih ada dah. Kurkilan keempat dah, kurkilan keempat tartil atau tartil dah. Ini gabung yang antara kaedah tadi jadi dipanggil at tartil. Iaitu bacaan cantik yang lengkap dan sempurna. Yang mana ianya dihasilkan oleh gabungan kurikulum 1. Dah. Kurikulum 1, kurikulum 2 dan kurikulum 3 dah. Yang telah tersebut dah. Jadi kena gabung semua kurikulum dah. Baru dia jadi apa? Ha, dia panggil tar, apa? Tertib dah. Iaitu kurikulum tahsinul Quran. Sedap sahaja tu lah. Yang kedua tajwid, yang ketiga at -tarnam irama tu lah nak dah jadi bersepadu pengetartin Dengan kata lain bahawa seorang kori atau koriah tu Kori tu orang lelaki baca Korea lah, kori lah ah tu orang ah perempuan baca kori Itu tidak akan dapat mencapai tahap ketertilan Bacaan yang sebenar tanpa menguasai bidang tahsinusot. usad Membagukan suara Bidang tajwid dan bidang teronong Kena ada berlaku dan baru, baru tertimu ya kerana bacaan terti itu adalah bacaan ber, bertarah mukjizat yaitu bacaan Rasulullah SAW. Di antara hujah-hujahnya adalah sebagaimana berikutnya. Allah SWT beriman waratil Al-Quran tertila surah Muzammi ayat 4 dia. Hendaklah kamu Muhammad membaca Quran itu dengan seberapa tertil yang, yang termampu dia. Surah al ayat 4 dia. Pertama ayat ini menunjukkan bahawa Allah memerintahkan supaya Nabi Muhammad membaca Al-Quran dengan seberapa tertil. Kita semua diwajibkan berteladan kepada bacaan Nabi Muhammad SAW. Yang kedua, bacaan tertib adalah khusus kepada bacaan Al-Quran. Yang mana ianya adalah bacaan yang bermutu tinggi. Perhatian. Ketertilan bacaan Rasulullah SAW adalah amat jelas. Sebagaimana hadis-hadis yang telah dikemukakan dalam kurikulum pertama lagi. Kedua dan ketiga lagi. Yang kedua, perhatian kedua, adalah, para sahabat dan para tabi'i tidak pernah menyeleweng dari ketiga-tiga kurikulum tersebut. Yang ketiga, kefahaman dan gambaran ketertilan bacaan Al-Quran yang tidak berlandaskan hadis Rasulullah SAW adalah meleset. Tidak boleh terima. Hmm. Nah, kalau kita ikut hadis, kita ikut keadaan Nabi lah. Maksudnya, tak boleh pakar lah. أدباء دليلك دوارا تتنترتيني رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لصاحب القرآن يقرأ ورقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلك عند آخر آية تقرأها جدي روح محمد والمحبنة ارتينا دي برسيل على هالقرآن كشرجان بقى له دنا إلى كتير كأعلى جدي درجة أو بق إلى كتير كأعلى دام دا بدلوك كده باقية عندك Sebagaimana kamu mengelokkan bacaannya ketika di dunia Dahulu sesungguhnya tempat tinggal kamu di syurga ini Adalah berdasarkan akhir ayat yang kamu bacakan Jadi baca Quran ni Lagi banyak baca Quran Lagi tinggi darjah dia dah. Dia akan berhenti sampai akhir baca Quran dia lah Baca Quran pula nak tartir kata lah dia Hadis Ruan Ahmad Ibn Hibban dan Analisa Kalimat iqra' lah Iqra' itu adalah kata-kata perintah kepada ahli al-Quran ketika hendak masuk ke syurga sebab dia membaca Quran. Nama quran esupan dunia. Lah. Kalimah warqi itu adalah kata-kata undangan kepada ahli al-Quran. Lah. Untuk naik memilih keting ke ketingkatan syurga yang lebih tinggi dan mulia. Jadi nak naik ni dia naik macam naik uh, elevator apa naik apa lift ke apa dah. Jadi dia akan baca tu dia ya naik lagi lah dan dia ya naik naik berdasarkan bacaan dia siapa berhenti dengan terakhir baca Quran di dunia lah kalimah waratil itu adalah menunjukkan bahawa ketertilan bacaan Quran di dunia ini menjadi ukuran dan nilaian pada kecantikan syurga yang akan dudukinya nanti jadi nak naik tinggi darjah dia kena baca yang tertil dia okay, baca kawasan nak, baca comel tu baru boleh buat naik darjah dia di syurga dia Demikianlah hadis-hadis Rasulullah SAW yang telah mampu dimuatkan dalam buku kecil ini untuk menjadi keterangan dan penjelasan kepada kurikulum bacaan Al-Quran. Semoga ininya boleh menambah kefahaman dan keyakinan kepada sesiapa yang meminati ilmu bacaan Al-Quran dengan harapan supaya prestasi ketertilan bacaan Al-Quran di, ma di masa akan datang dapat dipertingkatkan. Berikutnya akan disusuli dengan suatu uh, renungan jauh kepada bagaimana sahabat-sahabat kepada -sahabat, bagaimana sifat-sifat bacaan Al-Quran oleh Rasulullah SAW sendiri di per, di berbagai tempat dan suasana. Kita bincang lepas ni ada sifat-sifat baca Rasulullah. Allah a'lam subhanakallah wa hamdika subhanakallah hamdika subhanakallah wa hamdika subhanakallah wa hamdika wa hamdika subhanakallah wa hamdika subhanakallah wa